Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Hari ini Rabu, tuan-tuan dan puan-puan. In the middle of the week. Hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, topik saya untuk hari ini, motivasi sambil berjalan kaki, adalah buat keputusan dengan hati atau akal, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, so, tuan-tuan dan puan-puan, topik saya hari ini adalah buat keputusan dengan hati ataupun akal. Okey. So, tuan-tuan, ini kita nak bincang. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab setiap hari kita akan buat banyak keputusan, tuan-tuan dan puan-puan. Saya yakin tuan-tuan, hari ini anda sedang buat keputusan besar dalam hidup anda. Ataupun besok anda telah buat keputusan besar, ataupun yang paling bestnya apa? Hari sebelum ni anda telah buat keputusan yang besar, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Faizul Ikhwan. Hari ini sambil berjalan kaki, saya ada satu topik yang bagus sangat untuk anda dengar. Moga-moga dia boleh didik hati kita, khasnya pemimpin-pemimpin di luar sana. Tak kisahlah tuan-tuan dan puan-puan, anda ni seorang ayah, seorang bos, seorang ibu, kan? Semua orang boleh manfaat daripada sesi ini, tuan-tuan dan puan. Tajuk dia adalah anda buat keputusan dengan akal atau dengan hati, tuan-tuan dan puan. Ha, apa jawapan dia, tuan-tuan dan puan? Kan? Okey, tuan-tuan, tunggu dulu. Simpan jawapan anda, dengar dulu apa saya nak share. Moga-moga tuan-tuan, lepas daripada ini tuan-tuan dan puan, anda boleh buat keputusan yang baik. Sebab keputusan yang baik tuan-tuan dan puan, dia melibatkan kebahagiaan anda hidup dalam dunia ni. Ha. Tuan-tuan, saya jumpa ramai orang tuan-tuan dan puan yang kurang bahagia just because dia tak buat keputusan, atau keputusan yang dia buat tidak betul, ataupun keputusan yang dia buat tidak tepat. So akhirnya apa jadi? Dia jadi kurang bahagia tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak cakap tak bahagia tuan-tuan, insya-Allah. Okey. So tuan-tuan dan puan-puan, yang inilah kita akan bincang dengan pada pagi ni. Okey. So tuan-tuan, saya di Shah Alam. Terima kasih kerana join saya Azila, tuan guru saya, tuan Haji Asri, Muaz, terima kasih kerana join pagi botak yang menawan. Saya cukup bagi tadi tuan-tuan dan puan-puan. DJ First, okey. Kan? Witness Warren, terima kasih kerana join kita pagi ni. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ni tuan-tuan dan puan, bagi baru join saya, kita ada satu topik yang cukup menarik, buat keputusan ikut hati ke ikut akal. Okey, tuan-tuan, sebelum kita nak bincang tentang benda ni tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya nak bagi jawapan pada anda, saya ingin ingatkan satu perkara. Akan ada orang kata dengan saya kejap lagi, dia kata apa tau? Alah, idea yang cik bagi ni macam pakai common sense je. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah yang saya nak share dengan anda. Rupa-rupanya tuan-tuan dan puan, kita ni ada satu masalah tuan-tuan. Bab buat keputusan, bab buat decision tuan-tuan, kita tak nak guna common sense tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa tuan? Untuk buat decision sebenarnya, dia banyak melibatkan common sense. Tapi tak commonly been practice tuan-tuan dan puan. Ha, ini masalah paling besar. Kan? Kita sentiasa nak roket saintis teknologi dalam apa juga input motivasi semua. Yang mana akhirnya kalau anda dapat poroket saintis teknologi, anda kena kaitkan dengan common sense. Tu tuan-tuan saya nak share dengan anda. Jadi tuan-tuan dan puan, apa yang bakal anda dengar tu bukanlah satu benda yang akan mengejutkan tuan-tuan. Sebab apa yang bakal saya share dengan anda ni common sense je. Tapi it's not commonly used tuan-tuan dan puan. Sebab kita ni tuan-tuan dan puan, kalau nak buat belajar apa-apa, kita harapkan roket saintis teknologi. Padahal tuan-tuan dan puan, dengan common sense sebenarnya banyak benda yang kita boleh buat sebenarnya. Okay. So tuan-tuan, balik-balik pada cerita dan apa ni topik saya tuan-tuan dan puan. Buat keputusan dengan akal atau dengan hati tuan-tuan dan puan. Okey. Tuan-tuan dengar cerita saya ni tuan-tuan dan puan . Cerita ni tuan-tuan dan puan akan memberi anda sedikit gambaran tentang keputusan ni apa tuan-tuan dan puan. Penting tak keputusan tuan-tuan dan puan? Kalau penting, macam mana nak buat semua? Okey, boleh tuan-tuan. Insya-Allah . Okey tuan-tuan, cerita dia macam ni tuan-tuan dan puan . Satu hari, anda lalu kat landasan kereta api tuan-tuan dan puan. Maksud lalu kat landasan kereta api ni tuan-tuan dan puan, anda sedang melintas landasan kereta api. Dan anda nampak ada dua landasan. Dan satu landasan ni tuan-tuan dan puan adalah landasan yang selalu digunakan. Landasan kedua tuan-tuan dan puan adalah landasan yang tak digunakan lagi. Maksudnya landasan tu dah tak digunakan. Dan kelihatan dekat itu tuan-tuan, di landasan yang sedang digunakan tu tuan-tuan, kelihatan ada beberapa budak-budak sedang bermain tuan-tuan dan puan. Manakala di landasan yang satu lagi ni tuan-tuan dan puan,
ada seorang je budak sedang bermain-main. Bila anda sedang berjalan-jalan tuan, anda sampai ke tempat dipanggil tempat dia dia bentuk Y kan. Dia sampai ke tempat di mana anda nampak kereta api sedang menuju tuan-tuan dan puan, sedang berjalan. So apa jadi tuan-tuan dan puan? Anda pun tengok, ya Allah, ini bahaya ni, budak-budak banyak main kat itu. Kalau anda nak menjerit, anda tak boleh nak jerit pada mereka. So akhirnya apa anda buat tuan-tuan dan puan? Anda nampak kebetulan ada alat yang boleh alihkan landasan tu daripada landasan yang digunakan kepada landasan yang tak digunakan. So tuan-tuan dan puan, apa yang anda akan buat? Apa yang anda akan buat tuan-tuan? Biasanya kalau ikut orang biasa tuan-tuan, dia kata kalau nak menjerit tak dengar. So apa aku kena buat adalah aku kena alihkan landasan. So kita akan fikir apa tuan-tuan? Kita akan fikir macam ni. Lebih baik kita korbankan seorang daripada kita korbankan ramai-ramai. Betul tak? Maksudnya kalau kita boleh alihkan kereta api tu ke landasan yang tak digunakan, kan? Mungkin ada satu nyawa saja, kan? Tetapi tuan-tuan dan puan, kalau kita biarkan saja akan banyak kalau nyawa mati. So tuan-tuan, ini adalah cara kita orang biasa buat keputusan tuan-tuan dan puan. Okay, maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Dalam buat keputusan, kita sentiasa ada konflik antara akal dengan hati tuan-tuan dan puan. Okay, dan biasanya tuan-tuan dan puan, akal akan mendahului hati. So dalam kes cerita saya tadi tu tuan-tuan dan puan, kalaulah anda berjaya mengalihkan landasan tu, ada orang kata boleh ke alihkan landasan? Boleh tuan-tuan, dia ada satu alat penarik tuan-tuan. Kalau anda pernah bekerja di landasan ke atau pernah lalu di landasan, anda tahu dia tolak benda tu, nanti landasan tu dia akan beralih macam ni tuan-tuan dan puan. Okay, dia memang ada alat dia. Okay, so tuan-tuan dan puan, anda buat keputusan apa tuan-tuan? Anda akan buat keputusan apa? Biarlah kan, sebab apa nak berhentikan apa ni, nak berhentikan kereta api memang tak boleh kan. Lepas tu kalau kita biarkan akan kena punya. So tuan-tuan dan puan, nampak tak masa ni tuan-tuan dan puan, apa yang berlaku pada akal anda? Akal anda sedang buat keputusan. Tetapi tahukah anda kan, kalau guna akal saja tak cukup tuan-tuan dan puan. Apa maksud saya guna akal saja tak cukup? Tuan-tuan dan puan, hati-hati tuan-tuan . Kadang-kadang akal nampak benda yang fizikal, tetapi akal tak nampak benda yang di sebaliknya tuan-tuan. Maksud saya macam ni tuan-tuan. Maksud saya macam ni. Saya nak share dengan anda. Maksud saya apa tuan-tuan puan? Maksud saya macam ni. Tuan-tuan, kalaulah kita tengok betul-betul, kenapa landasan tak digunakan? Mesti ada sebab tuan-tuan. Mungkin landasan tu rosak tuan-tuan dan puan. Okey? Tetapi anda rasa anda nak selamatkan budak tu. So apa anda buat? Anda pun alihkan. Tuan-tuan, kalau landasan yang tak digunakan, biasanya landasan tu rosak. Sebab anda nak alihkan ke sebelah sana, tiba-tibalah tuan-tuan dan puan, kalau kereta api tu terbalik macam mana? Macam mana nyawa orang dalam kereta api tu? Ha, tuan-tuan dan puan, apa saya nak share dengan anda? Rupa-rupanya tuan-tuan, bila kita nak buat keputusan tuan-tuan, kena hati-hati tuan-tuan dan puan. Kerana tuan-tuan dan puan, kadang-kadang guna akal saja tidak mencukupi. Kita kena juga guna hati. Bila kita guna hati, kita akan nampak keputusan ini dengan lebih baik tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan-tuan, inilah konflik kita setiap hari tuan-tuan dan puan. Setiap hari kita ada konflik macam ni. Kita nak buat keputusan berdasarkan akal ke berdasarkan hati? Ha. Kalaulah kita buat keputusan berdasarkan akal, kita akan alihkan landasan, kita akan biar apa ni, kita akan alihkan landasan tu. Tetapi kita tak tahu kalau landasan yang tak digunakan biasanya rosak. So apa jadi pada landasan tu tuan-tuan dan puan? Apa jadi pada penumpang kereta api tersebut? So tuan-tuan dan puan, inilah dua yang saya nampak menjadi satu masalah pada kita tuan-tuan dan puan dalam buat keputusan. Akhirnya tuan-tuan dan puan, kita tak buat keputusan. Tuan-tuan dan puan, kalau you tanya saya tuan-tuan dan puan, apa masalahnya tuan-tuan dan puan? Okey, kan? Kerana ada konflik antara hati dengan akal, akhirnya tuan-tuan, ramai daripada kita tuan-tuan dan puan suka menangguhkan keputusan. Okey kan? Jadi tuan-tuan, balik-balik pada cerita saya tadi tuan-tuan dan puan. Balik-balik pada tajuk saya tuan-tuan. Kita buat keputusan pakai akal ke pakai hati? Kita buat keputusan dengan akal ke dengan hati? Rupa-rupanya tuan-tuan, jawapan yang paling simple adalah kita buat keputusan dengan segera tuan-tuan dan puan. Yang ni yang tuan-tuan kena tahu dalam konteks decision making tuan-tuan. Tuan-tuan, saya lihat tuan-tuan dan puan, saya tak cakap
buat keputusan terburu-buru, tuan-tuan dan puan. Saya kata adalah buat keputusan dengan pantas tanpa terburu-buru. Okey. Tuan-tuan faham tak maksud saya, kan? Okey, maksud macam ni tuan-tuan eh. Ada seorang tu saya jumpa, dia kata dengan saya, "Tuan, saya dah buat keputusan dah. Tahun ni saya ingat nak kuruskan badan. Saya dah fikir 2 tahun dah. Saya dah fikir tahun 2 tahun dah untuk kuruskan badan. Jadi saya ingat tahun ni saya nak kuruskan badan." Kan? So tuan-tuan nampak tuan-tuan dan puan, apa yang membuatkan dia ambil masa 2 tahun untuk buat keputusan tuan-tuan dan puan? Kan? Yang ni bahaya tuan-tuan dan puan. So nampak sangat tuan-tuan dan puan, benda yang mengambil masa 2 tahun ni tuan-tuan dan puan, sebenarnya tuan-tuan dan puan berkait dengan konflik antara akal dengan hati tuan-tuan dan puan. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, anda kena faham sungguh-sungguh. Nanti macam mana? Macam mana saya nak buat keputusan yang bagus? Saya cerita kejap lagi tuan-tuan dan puan. Cuma saya nak beritahu apa tuan-tuan dan puan, rule number 1 dalam buat keputusan tuan-tuan dan puan adalah segerakan keputusan anda. Sebab ramai daripada kita tuan-tuan suka menangguhkan keputusan yang kita nak buat. Contoh tuan-tuan, nak berhenti kerja, nak buang orang. Betul tak? Sebab saya tengok dalam banyak organisasi tuan-tuan dan puan, kita ada masalah ni. Kita fikir, alah simpanlah dulu, kan? So, bila kita cakap macam tu tuan, kita sebenarnya sedang menangguhkan. Padahal tuan-tuan dan puan, kita dah tahu dah. Hati dah tahu dah, akal dah tahu dah. Tapi kita sungguh tangguhkan. Tuan-tuan tahu tak? Keputusan menangguhkan keputusan untuk menangguhkan kita buat keputusan sebenarnya memberi kelegaan pada kita dalam jangka masa pendek. Tetapi dalam jangka masa panjang tuan-tuan, sebenarnya dia membawa kecelakaan bagi kita sebenarnya. Itu pasallah tuan-tuan dan puan, tajuk hari ini tuan-tuan, tajuk adalah buat keputusan dengan akal ke dengan hati. Sebenarnya saya nak beritahu apa tuan-tuan, buat keputusan dengan pantas. Saya tak sebut terburu-buru tuan-tuan, dengan pantas. Sebab apa tuan-tuan dan puan, akal dan hati kita sebenarnya sudah cukup menilai satu-satu keputusan sebenarnya. Itu yang, tetapi apa yang buat kita tangguhkan? Itulah cerita saya tadi tu. Cerita saya di mana kita ada konflik, tapi sebenarnya konflik tu tak lama tuan-tuan. Cuma kita ni tuan-tuan, untuk lega hati kita, kita tangguhkan buat keputusan. Jadi tuan-tuan dan puan, apa saya nak share dengan anda tuan-tuan dan puan? Tolong tuan-tuan dan puan, buat keputusan dengan pantas tanpa terburu-buru. Sebab kriteria nombor 1 buat keputusan tuan-tuan bagi saya sentiasa lah tuan-tuan. Ini cerita berjalan-jalan punya cerita lah tuan-tuan dan puan. Okay, dan adalah buat keputusan. Sebab saya tengok ramai daripada anda tuan-tuan masih lagi menangguh banyak keputusan dalam hidup anda. Keputusan nak pergi kursus tu atau tidak, masih lagi tangguh. Sebab konflik tuan-tuan dan puan. Akal kata kena pergi, hati kata mahalnya. Betul tak? Keputusan nak beli barang yang anda nak tu, nak tak nak tuan-tuan dan puan. Okey, saya ada satu kes lah saya nak share dengan anda tuan-tuan dan puan. Saya ada belajar saham lah sikit-sikit tuan dengan Tuan Guru Haji Asri ni tuan. Dan untuk belajar saham ni tuan-tuan dan puan, kita kena ada dia sangat mudah untuk pakai Bursa Station tuan-tuan dan puan. Satu aplikasi tuan-tuan yang boleh bantu kita untuk menganalisa saham ni semua. So tuan-tuan dan puan, apa yang berlaku adalah tuan-tuan dan puan, saya tuan-tuan dan puan, dan harga Bursa Station ni mahal sebenarnya tuan-tuan dan puan, kan? Jadi tuan-tuan dan puan, apa saya buat? Saya macam takpelah dulu. Jadi tuan-tuan dan puan, bila saya cakap takpelah dulu tuan-tuan dan puan, tuan-tuan tahu apa implikasi dia? Implikasilah tuan-tuan dan puan adalah saya tak analisa saham dengan betul tuan-tuan dan puan, dan saya bergantung kepada orang lain tuan-tuan dalam mendapatkan saham. Sebab apa? Kalau kita ada Bursa Session, kita boleh buat kajian tuan-tuan dan puan. Sebenarnya boleh je, tanpa Bursa Session pun boleh buat dengan benda-benda lain. Tapi uniknya Bursa Session ni tuan-tuan, kan, adalah dia ni satu, kata orang tu, satu aplikasi yang cukup bagus tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, tapi apa berlaku tuan-tuan? Lepas tu saya kata, saya tangguh selama setahun tuan-tuan dan puan. Bayangkanlah tuan-tuan dan puan, kan, saya guna free je tuan-tuan dan puan, kan. Tapi akhirnya saya buat keputusan tuan-tuan dan puan, saya beli tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan dan puan, bila saya beli tuan-tuan, nampak sungguh tuan-tuan cara saya trade tu berbeza tuan-tuan dan puan. Okey. Jadi apa maksud saya dengan keputusan? Tuan-tuan, kalaulah saya belilah Bursa Station tu setahun lepas tuan-tuan dan puan, kan? Saya rasa banyak perkara akan berubah. So inilah tuan-tuan dan puan yang anda kena tahu. Tuan-tuan dan puan, buat keputusan dengan akal atau dengan hati. Ini tajuk saya hari ni, kan. Sebenarnya buat keputusan dengan pantas tuan-tuan, tapi tidak terburu-buru tuan-tuan dan puan. Okey. Tuan-tuan dan puan, setiap hari kita buat keputusan, kan? Tuan-tuan perasan tak? Ada orang dalam hidup kita yang sedang merosakkan pasukan kita.
ada orang dalam hidup kita tuan-tuan yang sedang membuat sesuatu dengan kita. Kan? Ada orang dalam hidup kita yang menyusahkan hidup kita tuan-tuan. So apa yang anda kena buat? Anda kena bawa dia keluar. Itu keputusan yang anda kena buat. Jangan tangguhkan tuan-tuan. Sesiapa tuan-tuan yang menangguhkan keputusan dia tuan-tuan, dia memberi kelegaan buat masa sekarang. Tetapi jangka masa jauh tuan-tuan, dia akan membuatkan kita apa tuan-tuan? Membuatkan kita rasa apa ni? Terseksa tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan-tuan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Nazir, Masri Mansur, Abu Nazim, Yusuf, Anwar Yusuf, terima kasih kerana menonton saya. Untuk pengetahuan anda semua, hari ini topik saya adalah buat keputusan dengan akal atau dengan hati. Jawapan saya adalah buat keputusan dengan pantas tuan-tuan puan. Bukan terburu-buru tuan-tuan puan. Sebab apa tuan-tuan puan? Inilah masalah common yang berlaku pada saya, pada anda di luar sana. Walaupun hebat macam mana pun, walaupun motivator macam mana ganas pun, pun anda akan kena penyakit ni tuan-tuan puan. Okey. So, tuan-tuan puan, ini bab pertama tuan-tuan puan. Iaitu tuan-tuan puan, kita kena buat keputusan dengan pantas. Buat apa saja keputusan dengan pantas tuan-tuan. Sebab barangan ni. Kita kena invest dalam ni ke kita tak nak kena invest dengan ni. Sebenarnya kita cukup dah data yang ada tuan-tuan puan. Okey. Tetapi tuan-tuan, masalah dengan kita adalah kita suka tangguhkan diri kita daripada buat keputusan. Tuan-tuan, saya minta anda, dengar betul. Kan? Anda suka orang beritahu anda kan? Tuan-tuan, tengok apa keputusan anda tak buat. Kejap lagi tuan-tuan, duduk tuan-tuan, cuba cek. Kalau anda tulis balik, apa keputusan yang anda tangguhkan tuan-tuan dan puan, ataupun yang anda tak nak buat tuan-tuan dan puan, tulis-tulis satu-satu tuan-tuan. Cuba buat keputusan hari ini juga tuan-tuan dan puan. Anda akan nampak hidup anda berubah. Okey. Sebut tentang berubah ni tuan-tuan dan puan, ini satu penyakit kenapa orang suka tangguhkan decision. Sebab dia tak suka perubahan. Ha. Tuan-tuan dan puan, betul tuan-tuan eh. Ramai daripada anda tak suka perubahan. Anda suka macam mana benda tu setiap hari. Jadi itu pasallah kadang-kadang kita tak suka buat keputusan. Kan? Anda nak pindah rumah, anda takut tuan-tuan dan puan. Kenapa? Nanti nak kena setting lain pula kan? Ha, kan? Anda nak tukar bisnes. Kan? PKP ni tuan-tuan, ada bisnes yang laku tuan-tuan dan puan. Ada juga bisnes yang kurang laku. Tetapi tuan-tuan dan puan, anda tak nak berubah. Kan? Anda masihlah kata, alah nanti payahlah nak belajar baliklah, nak itu baliklah, nak ini baliklah. Tapi tuan-tuan dan puan, saya kagum dengan seorang sahabat saya tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan kalau ada masa, anda cari tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat yang nama dia Cik Mat tuan-tuan dan puan. Cik Mat Tapau A tuan-tuan dan puan. Mesti ada yang kenal dia kata tak? Tuan-tuan, saya boleh nampak tuan-tuan, Cik Mat ni ada seorang yang bagus tuan-tuan. Dia ni tuan-tuan dan puan buat seminar Tapau A. Apabila berlaku saja PKP ni tuan-tuan, berlaku satu cabaran pada bisnes dia tuan-tuan dan puan, di mana tuan-tuan dan puan, pelajar tak boleh nak tengok kursus lagi dah. Kan? So, apa Cik Mat ni buat tuan-tuan dan puan? Dia masih juga buat Tapau A tu. Tapi dia buat satu keputusan yang bagus. Saya perhatikan saja tuan-tuan daripada jauh. Tahniah Cik Mat, terbaik lah kan. Apa dia buat tuan-tuan? Dia buka bisnes buah-buahan tuan-tuan dan puan. Tapi pada masa yang sama, dia masih juga menjalankan Tapau A itu secara online. Tuan-tuan, saya nampak tuan-tuan dan puan, kekuatan dia ni adalah buat keputusan dengan pantas. Apa cerita tuan-tuan dan puan kalau hari itu PKP ditangguhkan? Kurang-kurang dia ada bisnes backup. Dan tuan-tuan dan puan, bila dah PKP ni hampir nak berakhir, ini berita baik bagi dia. Sebab dia buat keputusan awal tuan-tuan. Dia ada dua bisnes sekarang tuan-tuan. Satu bisnes buah-buahan, dan bila-bila masa saja dia boleh balik-balik ke program Tapau A dia tu. So tuan-tuan, inilah manusia-manusia yang saya tengok tuan-tuan dan puan. Mereka ni pandai dalam buat keputusan tuan-tuan dan puan. Okey. Dan ingat tuan-tuan keputusan yang paling bagus adalah keputusan yang dibuat dengan segera tuan-tuan dan puan. Dengan segera. Ini ya tuan-tuan yang anda kena tahu. Okey. Tuan-tuan dan puan, itu bab satu. Sekarang saya nak pergi ke bab nombor dua tuan-tuan dan puan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan dan puan. Nama saya Faizul Ikhwan tuan-tuan dan puan. Hari ini saya masuk hari kelima saya buat perkongsian tuan-tuan. Motivasilah, konon-konon motivasilah tuan-tuan dan puan pada sahabat-sahabat FB saya tuan-tuan dan puan kan. Moga-moga tuan-tuan dan puan ianya ada memberi sedikit manfaat pada anda kan, dan boleh memberi anda satu view baru dalam menjalani kehidupan sehari-harian tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan-tuan, topik saya hari ini tuan-tuan adalah membuat keputusan dengan akal atau dengan hati. Jawapan dia tuan-tuan dan puan, buat keputusan dengan pantas tuan-tuan dan puan. Okey kan, sebab kalau anda nak tahu dengan apa ni, sebab kita tahu tuan-tuan dan puan, bila kita nak buat keputusan tuan-tuan,
kita ada konflik antara akal dengan hati. Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan, konflik itu tak lama. Perangai kita yang perangai lama, tuan-tuan dan puan. Apa maksud perangai lama, tuan-tuan? Kita suka tangguhkan keputusan yang kita buat, tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, bila you apa ni tangguh keputusan, apa akan jadi tuan-tuan dan puan? Akan beri kelegaan you pada you sedikit buat masa awalnya. Tetapi tuan-tuan dan puan, lama kelamaan tuan-tuan dan puan, keputusan yang you tangguhkan itu akan buat kekecelakaan pada you, tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan-tuan dan puan, yang ni yang tuan-tuan kena faham. Kedua, tuan-tuan dan puan, saya dah masuk bab kedua. Siapa yang baru join saya, tuan-tuan, anda kena tengok bab pertama saya lah. Bab kedua, tuan-tuan dan puan, dalam buat keputusan, tuan-tuan, apakah kriteria-kriteria yang anda memang kena buat keputusan tu walaupun anda tak suka, tuan-tuan dan puan? Sebab saya tengok ramai daripada anda, tuan, suka melayan perangai korang ni. Kau suka melayan kau punya, tak tahulah aku rasa. Saya, tuan-tuan dan puan, saya lemah, lemah, tuan-tuan dan puan, dengan orang macam ni. You suka melayan perasaan you, tuan-tuan dan puan, dalam buat keputusan. Okay, so tuan-tuan dan puan, siapa yang baru join kita, tuan-tuan tengok bab satu saya tadi tu, mungkin tengok boleh replay balik, tuan-tuan dan puan. Saya dalam bab kedua, tuan-tuan dan puan, kriteria-kriteria untuk membuat keputusan, tuan-tuan dan puan. Okay, tuan-tuan, apa itu kriteria dia, tuan-tuan? Okay, sebelum anda cerita tentang kriteria, tuan-tuan dan puan, sebelum saya cerita tentang kriteria, saya nak bagi anda satu cerita, tuan-tuan, supaya anda faham bab keputusan tu di mana. Okey, boleh Boleh, tuan-tuan, dengar betul-betul cerita saya ni, Satu hari, tuan-tuan, ni cerita dongeng, tuan-tuan, Satu hari ada seorang lelaki, tuan-tuan dan puan, tersesat di padang pasir, tuan-tuan dan puan. Dah beberapa hari dia tersesat dalam padang pasir, tuan-tuan dan puan. Dan dia mengharapkan dia jumpa punca air, tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan, dia berada dalam keadaan yang lemah sangat, tuan-tuan dan puan. So apa dia buat, tuan-tuan, dia berjalan-jalan. Tiba-tiba, tuan-tuan, daripada kejauhan, tuan-tuan, dia nampak, tuan-tuan, ada sebuah rumah kecil, tuan-tuan dan puan. Kan? So dia kata, wah, ini berita baik, mesti ada orang dalam tu. Dia pun mempercepatkan jalan dia sampai ke rumah kecil tu, tuan-tuan dan puan. Bila dia sampai saja ke rumah kecil tu, tuan-tuan dan puan, dia tengok rupanya rumah tu telah ditinggalkan, tuan-tuan dan puan. Kecewa balik dia, tuan-tuan. Tapi dalam kata hati dia kata apa? Takkan tak ada apa-apa dalam ni, kan? So dia pun apa ni, masuk, tuan-tuan dan puan. Bila dia masuk dalam kawasan rumah, rupanya tuan-tuan, dalam rumah tu, tuan-tuan, ada pam air, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan jangan tanya logik tak logik, Ini saya nak cerita ni supaya tuan-tuan dapat mesej saya, kan? Okey. Dia nampak pam air, tuan. Dia cuba nak pam air tu, tuan-tuan, Pam air zaman dulu lah, dia tekan-tekan, kan, pam air tu, kan. Dia tengok, tuan-tuan dan puan, tak ada air keluar. Lagi sekali dia kecewa, tuan-tuan dan puan. So apa dia buat, tuan-tuan dan puan? Dia pun duduk termenung. Daripada dalam bilik tu, dia nampak satu, tiba-tiba dia terperasan ada satu botol air, tuan-tuan dan puan. Dia nampak je botol air, tuan-tuan, itu apa perasaan dia, tuan-tuan. Dia happy lah sangat, tuan-tuan. Dia kata, gila lah, aku kena. Apa ni? Dia pun pergilah mendapatkan botol air. Bila dia angkat saja botol air, tuan-tuan, rupanya, tuan-tuan, di bawah botol air, tuan-tuan, ada satu kertas, tuan-tuan dan puan, yang tinggalkan pesanan. Apa pesanan dia, tuan-tuan dan puan? Apa pesanan dia, tuan-tuan dan puan? Pesanan dia, tuan-tuan, dekat kertas tu, tuan-tuan, dia tulis apa? Dia kata macam ni. Gunakan air ini untuk pam air. Gunakan air ini untuk pam air. Rupanya pam tu, tuan-tuan dan puan, kalau kita nak dapatkan air, kan, kita guna tuang air kat satu kawasan dia tu supaya dia boleh sedut air yang lebih banyak, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan dan puan. Kan? So apa berlaku, tuan-tuan dan puan? Lelaki dalam konflik, tuan-tuan dan puan. Kan? Lelaki ni dalam konflik. Konflik dia apa, tuan-tuan? Ada tiga konflik dia. Konflik pertama dia, tuan-tuan, adalah dia lemah sangat, dia perlukan air tu. So apa kata dia minum je lah air tu dulu, kan? Tetapi tuan-tuan puan, kalau dia tahu, kalau dia buat macam tu, tuan-tuan, dia akan jatuh ke konflik nombor dua. Apa konflik nombor dua, tuan-tuan puan? Lepas daripada dia minum air sebotol ni, dia akan terus ke kehidupan dia, kan? Untuk berjalan kembali, tuan-tuan puan. So kalau dia tak dengar nasihat daripada kertas tu, tuan-tuan puan, macam mana dia nak dibekalkan dengan apa ni? Dengan kertas tadi tu, macam mana dia nak dibekalkan dengan air? Tapi yang bestnya pun, tuan-tuan dan puan, dia pun pusing ke kertas. Dia tengok belakang tu ada peta pula. Kat kertas tu ada peta pula kat belakang tu untuk stesen air yang seterusnya. So lagilah dia bertambah konflik, kan? Dia kata apa dalam hati dia? Uish, kalau aku pergi ke sana dengan air sebotol ni, kan, mungkin aku tak sampai. Apa jadi kalau aku sampai nanti air tak ada juga? So tuan-tuan dan puan, inilah konflik-konflik yang dia hadapi, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan, anda boleh dapat cerita saya ni tak, tuan-tuan dan puan? Anda kena faham cerita saya ni, sebab topik decision making ni, tuan-tuan dan puan, satu topik yang
orang tak cerita kat live tuan-tuan dan puan, tapi saya nak share dengan anda sebab bagi saya tuan-tuan dan puan, untuk jadi seorang pemimpin yang hebat tuan-tuan dan puan, untuk pemimpin yang bagus tuan-tuan dan puan, dalam bisnes, dalam kehidupan tuan-tuan dan puan, anda kena faham tentang decision making skill tuan-tuan dan puan. Beza orang berjaya dengan orang gagal tuan-tuan adalah jumlah keputusan dan kepantasan dia buat sesuatu keputusan tuan-tuan dan puan. Kan? Yang ni anda kena faham sungguh-sungguh tuan-tuan dan puan. Rupa-rupanya orang yang berjaya ni tuan-tuan dan puan, dia buat banyak keputusan, dan satu lagi tuan-tuan dan puan, dia pantas buat keputusan tuan-tuan dan puan. Bagi yang join saya tuan-tuan dan puan, baru join saya, topik saya adalah buat keputusan dengan akal atau dengan hati. Jawapan saya telah bagi, sebenarnya dengan pantas, bukan terburu-buru tuan-tuan dan puan. Saya dah habiskan bab pertama. Ini berada di bab kedua tuan-tuan. Saya cerita tentang kriteria macam mana nak buat keputusan tuan-tuan dan puan. Dan tadi tuan-tuan saya ada cerita dengan anda. Saya ulang balik cerita ni tuan-tuan. Anda kena faham cerita ni, sebab kalau anda faham cerita ni tuan, barulah anda faham apa sal saya cerita tentang kriteria-kriteria buat keputusan tuan-tuan dan puan. So, tapi saya ringkaskan tuan-tuan Ringkas cerita macam ni Satu hari ni tuan, ada seorang ni tuan-tuan, dia di tengah padang pasir, dah 5-6 hari dia tak dapat air tuan-tuan, kering tekak tuan, jalan pun dah sayu kan. Dia mencari mata air. Tiba-tiba tuan-tuan dia nampak ada sebuah rumah tuan-tuan dan puan. Dia gembira tuan-tuan. Tapi sampai ke rumah tu tuan-tuan, dia dapat tahu yang rumah tu tak ada orang. Dan dekat rumah tu ada pam air, pam zaman dulu-dulu yang tekan-tekan macam ni tu tak. So apa dia buat, kata, "Oh, ada pam air." Dia pun cuba pam, air tak keluar tuan-tuan dan puan. Lagi sekali dia kecewa tuan-tuan dan puan. Lepas tu apa dia buat tuan-tuan dan puan? Dia kata, "Tak boleh jadi ni." Kan? Sambil dia mengati-mati, dia nampak satu botol air tuan-tuan dan puan. Dan bila dia tengok tuan-tuan botol air ada air, dia seronoklah, dia pun pergi kat botol air. Saat dia angkat saja botol air tu tuan-tuan dan puan, dia nampak ada kertas tuan-tuan. Kertas tu tulis apa? "Gunakan air ini pada pam itu untuk dapatkan air yang seterusnya." Maknanya you boleh dapatkan banyak air lah tuan-tuan dan puan. Pada masa sama, bila dia terbalikkan saja kertas tuan, dia nampak satu peta untuk ke tempat yang seterusnya yang dikatakan ada air. Masa tu tuan-tuan dia ada konflik tuan-tuan. Konflik ada apa tuan-tuan dan puan? Konflik adalah macam mana ni aku nak buat ni. Aku dah dahaga sangat ni. Baik aku terus minum. Tetapi kalau aku terus minum, nanti kalau aku nak teruskan perjalanan macam mana? So, tapi kalau aku gunakan air ni untuk sedut air lain juga, kan? Mungkin aku dapat hidup lebih lama. Mungkin aku dapat sampai ke peta tu dengan cepat. So, apa yang berlaku tuan-tuan dan puan? Inilah yang berlaku pada lelaki tu. Dan akhirnya tuan-tuan dan puan, lelaki tu telah buat satu keputusan. Apa keputusan dia tuan-tuan dan puan? Keputusan dia adalah, dia gunakan satu botol air tu pada pam itu. Rupanya pam ni tuan-tuan dan puan, dia perlukan air untuk sedut air. Tuan-tuan jangan tanyalah logik ke tak logik. Ini cerita tuan-tuan. Saya cerita dengan tuan-tuan supaya tuan-tuan boleh faham kisah saya. Sebab dipanggil apa tuan-tuan? Guru saya ajar tuan-tuan, meaning is better than detail. Okay? So tuan-tuan dan puan, akhirnya apa keputusan lelaki ni buat adalah, dia pun tuan-tuan dan puan gunakan air tu untuk pam. Dan dengan tuan-tuan dan puan, rupanya air keluar banyak tuan-tuan dan puan. So apa dia buat tuan-tuan? Dia cari jalan macam mana nak tapu air tu. Dan tuan-tuan lepas tu dia pun, apa ni, dia pun buat apa tuan, dia pun kata fikir macam nak tampung air tu. Lepas tu dia pun terus tuan-tuan dan puan tampung air tersebut dan digunakan untuk perjalanan seterusnya. Tuan-tuan dan puan, apa saya nak share dengan anda? Rupa-rupanya tuan-tuan, untuk buat keputusan dia ada kriteria tuan-tuan dan puan. Okey. Dan kalaulah it meets the criteria tuan-tuan dan puan. Kalaulah kriteria apa ni, kalau bila anda nak buat keputusan dan dia meets kriteria tersebut tuan-tuan, terus je buat keputusan tuan-tuan dan puan. Okey. Dia saya kata buat keputusan dengan pantas. Apa kriteria dia tuan-tuan dan puan? Nombor satu tuan-tuan dan puan, kriteria dia tuan-tuan dan puan, ada tak kriteria positif? Contoh kata tuan-tuan dan puan, bila anda nak buat sesuatu tuan-tuan, dia akan kembangkan potensi anda atau tidak? Anda fikir, kan? Dia akan kembangkan potensi anda atau tidak? Macam kisah saya tadi tu kan. Tuan-tuan dan puan, kalaulah dia terus minum air tu, kan? Maknanya dia tak mencuba sesuatu tuan-tuan dan puan. Tapi dia cuba tuan-tuan dan puan gunakan idea tu, dia cuba tuan-tuan, dia mengembangkan potensi dia. Maksudnya apa? Dia kata, kalau aku dengar ni, dia mengembangkan potensi. Okey, kedua tuan-tuan puan, adakah keputusan tu akan mengembangkan masa depan anda tuan-tuan puan? Maksudnya apa tuan-tuan puan? Bilalah anda kena buat keputusan, cuba anda selidik-selidik. Ada tak keputusan ini tuan-tuan akan memberi impact kepada masa depan anda? Maksud masa depan apa tuan-tuan puan? Dengan buat keputusan ni, pasti sesuatu akan berlaku pada masa depan anda. Sama ada kaya gila baban ke atau kaya biasa-biasa ke, itu kita tak boleh tahu sebab itu rahsia Allah tuan-tuan dan puan. Tetapi tuan-tuan dan puan, kalaulah dia boleh tahu, kita boleh agak tahu, kita tahu, okey, benda ni akan meningkatkan masa depan aku. So tuan-tuan dan puan, ini adalah kriteria keputusan yang bagus, tolong buat dengan pantas. Kalau dia boleh kembangkan, yang nombor satu apa? Dia boleh kembangkan potensi kita.
Maksudnya tuan, dengan pergi kursus tu, dia boleh jadikan kita lebih baik daripada sebelum ni. Itu maksudnya keputusan yang bagus. Kedua, tuan-tuan dan puan, dengan apa ni, dengan pergi kursus tu, dengan beli benda ni, dengan guna benda ni tuan-tuan, dia akan memberi impak pada masa depan anda. Kalau anda ada rasa macam tu, buat keputusan dengan segera tuan-tuan dan puan. Dan yang ketiga tuan-tuan dan puan adalah, adakah keputusan anda ni akan membuka peluang yang lebih besar untuk anda berjaya? Ha, ada tak tuan-tuan? Anda fikir, adakah keputusan ini akan membuka peluang yang lebih besar untuk anda berjaya tuan-tuan dan puan? Kalaulah dia boleh membuka peluang yang lebih besar untuk anda berjaya, makanya tuan-tuan dan puan, ini kriteria-kriteria yang bagus tuan-tuan dan puan untuk anda buat keputusan. Maka buatlah keputusan tuan-tuan dan puan. Kan? Dengan segera, jangan tangguh. Betul tak? Dan tuan-tuan jangan risau tentang berubah. Kenapa tuan-tuan dan puan? Berubah itu pasti. Okey. Tuan-tuan anda mesti cakap, "Alah apa yang Faiz tu cakap ni common kan tuan-tuan? Common sense tuan-tuan?" Tetapi problemnya not commonly used tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan saya cerita terang-terang tuan-tuan Ada ilmu motivasi yang common sense je tuan-tuan dan puan. Tapi itu yang kita tak perhatikan. Kita sibuklah cari rocket scientist teknologi tuan-tuan. Padahal sebenarnya jawapan Allah untuk masalah kita banyak yang mudah daripada susah. Sebab sifat Tuhan tu tuan-tuan, sifat Allah tu maha penyayang. Kan? So sebenarnya kalau kita faham-fahamlah apa ni, zat Allah tu kan, kita tahulah tuan-tuan dan puan. Sebenarnya masalah dalam hidup kita banyak penyelesaian yang mudah-mudah. Tapi kita ni terlampau paralisis dan analisis sangat. Aduh kau kena buat macam ni, aduh kau kena buat macam ni. Well, padahal tuan-tuan dan puan, trust your first feeling tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang tuan-tuan, your first feeling ni tuan-tuan dan puan dah boleh terus bagi keputusan. Kan? Sebab guru saya kata apa? Trust your first feeling. It always come from the God. Kan? Contoh kata, anda satu ayat dah terfikir nak buat macam tu. Dan anda dah tahu dah dia memenuhi tiga kriteria tu tak? Nombor satu, mengembangkan potensi anda. Betul tak? Kedua tuan-tuan, dia akan mengembangkan masa depan anda. Sejauh besar mana itu kita tak boleh nak terima. Ketiga tuan-tuan, meluaskan peluang dalam hidup anda untuk mendapat yang lebih baik. Maknanya tuan-tuan, you have a better option. Kan? You have the better apa ni, opportunity. Betul tak? So kalau you ada macam tu tuan-tuan, just go for it. Do it. Buat dan buat tuan-tuan. Jangan tunggu. So tuan-tuan, inilah tuan-tuan dan puan yang saya ingin kongsikan dengan anda tuan-tuan. Dalam saya berjalan tuan-tuan dan puan. Okay. So moga-moga tuan-tuan perkongsian ini bermanfaat pada anda. Okay. So tuan-tuan dan puan, macam mana okay ke tuan-tuan dan puan perkongsian ini? Okay. InsyaAllah tuan-tuan dan puan. So buat keputusan dengan akal ke atau dengan hati? Jawapan adalah buat keputusan dengan pantas tapi bukan terburu-buru tuan-tuan dan puan. Sebab apa tuan-tuan, ramai di luar sana tuan-tuan dan puan suka tangguhkan keputusan. Anda dah patut pindah rumah tu. Anda dah patut berhenti kerja. Anda dah patut buka bisnes. Anda dah patut pergi jumpa orang tu. Anda dah patut minta tolong. Anda dah patut ketengahkan benda-benda tu semua. Banyak benda tuan-tuan anda kena dah buat kena keputusan. Tapi sampai sekarang anda tangguhkan. Kononnya nak tunggu Tuhan sendiri datang beritahu. Apakah hanya? Tuan-tuan apa? Mimpi, dalam mimpi tu ada orang tua datang cerita. Oh, wahai anakku kan, tiba sudah tiba masanya untuk kau gini. Peh, mana ada mat, tak dapat mat. Betul tak? Kan kalau kau boleh dapat macam tu tuan-tuan dan puan, memang hebatlah tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan tangguhkan keputusan. Buat keputusan tuan-tuan dan puan. Buat dengan pantas tuan-tuan dan puan. Buat hari ini. Buat hari ini tuan-tuan dan puan. Okey. Tapi ingat tuan-tuan saya tak suruh anda buat keputusan dengan terburu-buru. Saya buat keputusan, minta anda buat keputusan dengan pantas. Ada beza tuan-tuan, pantas dengan terburu-buru. Kan? Maksud saya pantas dan terburu macam mana tuan-tuan? Macam ni . Ada orang kan, dia beritahu lah resolusi tahun baru dia. Oh, tahun ni saya nak kuruskan badan. Dah 2 tahun saya fikir dah. Jadi tahun ni saya nak buat keputusan untuk kuruskan badan. Ini rupanya dia ambil masa 2 tahun untuk kuruskan badan. Menjelang tu tuan-tuan, berat dia pun dia dah meningkat, kan? Jadi tuan-tuan bila berat dia dah meningkat, contoh kata tuan-tuan, dia patutnya kuruskan badan tahun lepas. Masa tu dia punya overweight dia tu tak adalah banyak, mungkin dah 20 kilo je. Tapi sebab hari ni buat keputusan tuan-tuan, lepas 2 tahun sekarang dah 50 kilo lebih overhead. So tuan-tuan nampak tak apa masalah dengan dia ni? Dia ada masalah akal dengan hati tuan-tuan dan puan, kan? Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan, masalah paling besar dia adalah dia suka menangguhkan keputusan dia. Kenapa dia menangguh keputusan? Sebab dia tak faham kriteria-kriteria untuk membuat keputusan. Jadi inilah tuan-tuan, tadi saya share dengan anda. Apa dia tuan-tuan? Kriteria untuk membuat keputusan. Adakah dia akan mengembangkan potensi kita? Macam contoh kata tuan-tuan,
kalaulah kita pergi hadir satu kursus tu, kita pergi hadir satu apa ni, satu apa ni, satu meeting tu tuan-tuan dan puan, kita hadir satu perjumpaan tu tuan-tuan dan puan, boleh tak dia memberi impak kepada potensi anda? Boleh. Kedua, tuan-tuan dan puan, rasa-rasanya dia akan memberi kesan tak pada masa depan? Confirm tuan-tuan dan puan. Kalau anda buat satu usaha, dan usaha tu akan memberi masa depan. Dan ketiga tuan-tuan dan puan, yang paling penting adalah dia meluaskan lagi peluang, horizon kita punya opportunity dalam hidup. Okey. So tuan-tuan, inilah tuan-tuan perkara-perkara yang tuan-tuan kena faham, dan tuan-tuan dan puan, anda kena terus bertindak. Dan satu lagi sekali, satu lagi sekali, Encik Mohd bahagia tuan-tuan dan puan. Stick to your decision. Ini tuan-tuan penutup saya hari ini tuan-tuan dan puan. Please stick to your decision tuan-tuan. Tuan-tuan, ramai orang di luar sana tuan-tuan, saya perhatikan tuan-tuan dan puan, dah pandai buat keputusan dah, tapi tak boleh nak stick to the decision. Kan? Kenapa tak boleh stick to the decision? Senang saja. Dia tengok orang lain buat cara lain berjaya, dia buat cara dia tak berjaya. Padahal bila tengok orang lain buat cara dia tu benda lain, tetapi macam kena impact juga dengan dia. Contoh kata tuan-tuan dan puan, dia buat kursus fitness, contoh-contoh je bahagia kan, betul tak? Tetapi dia duk apa ni, duk benchmark dengan orang buat kursus saham. Kan? Dia tengok sana peserta 3,000 orang, dia 10-15 orang je. Kan? Dah hati dah mula bercakap dah. Kan? You don't want to stick to your decision. Dah fikir dah macam mana lah kan. Tuan-tuan jangan risau tuan-tuan. Rezeki masing-masing, cabaran masing-masing berbeza tuan-tuan dan puan. Kan? So tuan-tuan, apa yang anda perlu buat adalah just stick to your decision tuan-tuan dan puan. Dan insya-Allah tuan-tuan, if you stick to your decision, kan? Sebab apa tuan-tuan dan puan? Setiap decision dia bukan terus menjadi, dia ada cabarannya selepas itu. Jadi itu pasallah tuan-tuan, sticking to decision. Maksudnya apa tuan-tuan? Anda kena kekal dengan apa ni, anda punya decision tuan-tuan dan puan. Boleh tak? Kan? Kan? Tuan-tuan kena kekal dengan decision tuan-tuan untuk buat apa ni, untuk teruskan tuan-tuan dan puan buat decision. Okey. So saya Faizal, apa khabar Faizal eh? Tuan-tuan dan puan, yang inilah tuan-tuan perkongsian saya untuk hari ini tuan-tuan. Tuan-tuan doakanlah saya tuan-tuan, saya dapat kongsi lagi kan daripada masa ke semasa. Tuan-tuan dan puan, besok saya ada satu sesi, saya tak tahu saya ada satu sesi kat Putrajaya, saya tak tahu saya boleh buat kongsi atau tidak. I try to make it tuan-tuan, tapi kalau tak ada pun tuan, paling kuat hari Jumaat pagi saya buat perkongsian juga boleh eh. Okey tuan-tuan, doakan saya tuan-tuan dan puan. Sebenarnya tujuan saya buat perkongsian ni tuan-tuan dan puan adalah untuk memberi motivasi pada diri saya sendiri tuan-tuan dan puan. Kan, tak lain dan bukan tu. Kan, I don't want to inspire people, apa ni, sorry, apa dia panggil tu eh? I don't want to make you amazed, I just want to inspire myself saja. Itu saja tuan-tuan dan puan yang saya nak kongsikan. Dan bagi mereka yang baru join saya tuan-tuan dan puan, topik hari ini adalah buat keputusan dengan akal atau dengan hati. Sebenarnya buat keputusan tu dengan pantas tuan-tuan, bukan terburu-buru. Kan, tuan-tuan kalau baru join saya tuan-tuan dan puan, anda boleh tengok rakaman saya semula tuan-tuan dan puan. Moga-moga dia ada beri manfaat pada anda tuan-tuan dan puan, dan menjadikan anda orang yang lebih baik daripada semalam tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dengar sini tuan-tuan eh. Hari demi hari anda kena buat banyak keputusan, dan tuan-tuan dan puan tolong buat keputusan dengan pantas. Okey? So tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan kerana join saya tuan-tuan dan puan, kerana share saya punya apa? Saya punya live ni tuan-tuan dan puan. Terima kasih banyak sangat. Okey, kan? Moga-moga tuan-tuan dan puan diberi manfaat pada kita semua, dan kita boleh keluar daripada belenggu PKP hasilnya kepada orang-orang dalam bisnesnya. Okey? Tuan-tuan, terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan. Okey, tolong share tuan-tuan dan puan, tolong share sangat tuan-tuan kalau anda rasa video ni manfaat untuk anda tuan-tuan dan puan, kan? Sebab ramai di luar sana tuan-tuan yang perlukan kata-kata semangat macam ni tuan-tuan, motivasi. Walaupun ada orang cakap dekat saya, motivasi ni tak boleh pakai tuan. Saya tak kisahlah tuan-tuan cakaplah. Motivasi tak boleh pakai ke, itu tak boleh pakai ke, tapi saya adalah produk daripada mendengar kata-kata orang tuan-tuan. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan eh? Saya suka dengan nasihat orang, kan? Saya suka dengar orang punya saranan. Sebab kadang-kadang ni tuan-tuan dan puan, kita tak tahu bagaimana kita belajar tuan-tuan dan puan. Ada orang belajar melalui buku, ada orang belajar dengan berguru, kadang-kadang ada orang belajar begini dan begitu. Tapi tuan-tuan dan puan, jangan kecilkan orang lain punya cara belajar. Yang penting adalah kita kekal dengan cara kita belajar. Boleh eh? So, kepada anda di luar sana tuan-tuan dan puan,
Buat keputusan dengan akal atau dengan hati, buat keputusan dengan pantas. Jangan tangguh tuan-tuan puan. Ingat, setiap keputusan yang anda tangguh, sebenarnya anda menangguh kejayaan anda. Dan tuan-tuan, lebih banyak anda tertangguh, sebenarnya lebih frust anda. Dan yang bestnya pun tuan-tuan, lebih akan mengecewakan anda. Dan akhirnya tuan-tuan, kumpulan dia punya snowball of kecewa yang sikit-sikit ni tuan-tuan puan, akan jadikan anda ni orang yang selalu cerita tentang kecewaan je lah. Okay, macam saya cakap semalam tuan-tuan dan puan, kan, anda kena buat keputusan. Okay, assalamualaikum tuan-tuan puan. Jumpa lagi tuan-tuan puan. Doakan tuan-tuan saya dapat perkongsian. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Hanif, terima kasih Hanif korang join. Firdaus, Muhammad Dom Said, terima kasih banyak. Faizal Jani, terima kasih lah. Azila, terima kasih banyak-banyak. Anwar Yusof, terima kasih. David Saveria, terima kasih banyak. Haikal Azizi, terima kasih join saya. Okay, Putri Kasum, terima kasih kerana join saya Putri Kasum. Ian Lee, thank you very much Ian Lee. Okay, David Saveria, thank you follow saya. Thank you Tong Faizul, Damia, sama-sama David Saveria, Anwar, Abu Ammar Al-Muhidi, terima kasih banyak. Izzah Syam, terima kasih. Muhammad Fahmi, terima kasih banyak. Okay, bagi siapa yang baru join saya tuan-tuan puan, saya dah nak habis dah tuan-tuan puan. Anda boleh tengok rakaman saya semula. Okay, boleh tuan-tuan puan, terima kasih. Okay.